Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Yang dikasihi Tuan Imam, pengurusi serta sekalian pegawai dan anggota kuasa masjid, tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung tadabbur kita daripada surah Al-Anfal. Ayat kita pada malam ini ayat yang ke-32. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qalu, dan ingatlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tak kala mereka, yakni orang-orang musyrikin, berdoa kepada Allah, Allahumma ay ya Allah, ya Allah, in kana hadzal haqq, jika adalah ini, yakni apa yang disampaikan ataupun yang dibaca oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwal haqq, merupakan kebenaran daripada kamu, ya, al-haqq min indik, merupakan kebenaran yang datang daripada sisimu. Jadi mereka berdoa kepada Allah, orang musyrikin. Tapi doa mereka ini bukan doa yang kata ulama tafsir min babil istihza, berdoa dalam rupa memperolok-olok, yang memperolok-olok. Ya Allah, jika sekiranya ataupun jika adalah apa yang dibaca oleh Muhammad, yakni Al-Quran, huwal haqqa min indik, sememangnya kebenaran dari sisimu, fa'amtir alaina hijaratan minas sama, maka hujanilah kami dengan batu daripada langit. Dengan maksud timpakanlah azab kepada kami sebagaimana azab yang kau pernah timpakan kepada sebahagian kaum yang terdahulu. Kerana mereka orang musyrikin tu dan bersedar selalu berulang-alik pada musim panas, musim sejuk ke Syam, dan mereka tahu kisah yang berlaku kepada kaum Nabi Lut di daerah di Laut Mati, berdekatan dengan Palestin, di mana mereka dihujani dengan batu daripada langit, di samping bumi diterbalikkan. Awi'tina bi'azabin alim, atau engkau datangkanlah kepada kami dengan azab alim. Alim makna mu'lim, azab yang pedih. Jadi sepatutnya tuan-tuan sekalian, sebagaimana kita pernah sebut sebelum ni, kita berdoa ni bila-bila masa pun hendaklah berdoa, ya, yang memberi faedah kepada kita. Sebagai contoh, tuan-tuan sekalian, bila kita bertikai kita dengan kawan kita, kita doa, ya Allah, mana-mana di kalangan kami ni yang salah, beri hidayah. Jadi doa ini, tuan-tuan sekalian, memberi manfaat. Kalau kawan kita salah, dia dapat hidayah. Kalau kita salah, dapat hidayah. Itu doa begitu. Ini tidak. Fa'amtir alaina hijaratan minas sama, hujanilah kami dengan batu dari langit, awi'tina bi'adzabin alim, atau dan datangkanlah kepada kami dengan azab siksa yang pedih. Alim makna mu'lim. Lalu Allah Subhanahu wa taala menjawab, wa ma kana Allahu yu'adzibahum, dan tidaklah sekali-kali Allah akan menyiksa mereka, wa anta fihim, sedang engkau ya Muhammad masih berada di kalangan mereka. Jadi boleh Allah Ta'ala nak turunkan azab,
Tapi azab Allah Subhanahu Wa Taala ini apabila turun, bukan saja akan menimpa orang kafir, bukan saja akan menimpa orang yang jahat, malah akan menimpa juga orang-orang yang baik, orang yang beriman. Jadi sebab itu di antara faktor Allah Subhanahu Wa Taala tidak menimpakan azab walaupun mereka menentang Rasulullah, karena Rasulullah masih ada bersama dengan mereka. Rasulullah masih ada bersama dengan mereka. Wa ma kana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dan tidaklah Allah akan menyiksa mereka sedangkan ada di kalangan mereka itu orang yang masih istighfar, iaitu orang beriman. Jadi kata alim ulama, di antara faktor Allah Ta'ala tidak menimpakan azab di Mekah, walaupun setelah Nabi SAW berhijrah, orang-orang musyrikin Mekah masih kuat menentang Islam. Karena di antara faktor Allah Ta'ala menanggung azab juga ialah masih ada orang beriman yang belum dapat berhijrah. Mereka masih lagi berada di Mekah. Bukan mereka tidak mau berhijrah, tapi mereka di kalangan mustad'afin, yang ditahan oleh orang musyrikin daripada berhijrah ataupun tidak ada kemampuan untuk berhijrah. Dan mereka ini walaupun duduk di Mekah, belum berhijrah dengan Nabi di Madinah, tapi mereka beramal saleh, mereka beriman, beramal saleh, dan di antaranya ialah mereka beristighfar kepada Allah. Jadi kerana itu tuan-tuan dan puan oleh Allah Ta'ala sekalian, kita sebelum ni pun kita baca dalam surah Al-An'am, dalam beberapa surah yang pernah kita baca sebelum ini, hatta umat-umat yang terdahulu, sama ada kaum Nabi Saleh, kaum Nabi Hud, iaitu kaum Samud, kaum Ad, sama ada kaum Nabi Syuaib dan sebagainya. Kalau Allah Subhanahu Wa Taala memutuskan untuk menimpakan azab, sebelum turunnya azab, Allah akan memutuskan malaikat untuk membawa keluar Rasul dan juga orang-orang beriman. Apabila Rasul sudah tidak ada di daerah itu dan orang beriman pun sudah dibawa keluar semuanya, pada ketika itulah akan turunnya azab Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kerana itu tuan-tuan dan puan Allah Taala sekalian, di antara yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala terpeliharanya umat ini dari bertimpakan azab, iaitulah jaminan Nabi SAW bahwasanya akan ada sampai akhir zaman di atas muka dunia ini kelompok yang akan pertahankan kebenaran. Dan mereka itulah di antaranya yang kita dapat faham daripada ayat ini, yang menjadi faktor ataupun di antara yang menjadi faktor Allah Subhanahu Wa Taala tidak menimpakan azab dalam skala yang besar kepada dunia. Walaupun dunia pada hari ini kita perhatikan tidak ada yang dilakukan di umat-umat terdahulu dari segi fasadannya, melainkan dilakukan juga dalam dunia setelah terutusnya Nabi Muhammad SAW. Tapi oleh kerana masih ada lagi orang beristighfar, masih ada lagi orang beriman kepada Allah, dan masih ada lagi orang yang pertahankan yang hak, sebagaimana dalam satu hadis yang terdapat dalam Sahih Al-Bukhari dan juga dalam kitab-kitab sunan, hadis yang selalu disebut oleh ulama kepada kita, la tazalu ta'ifatun min ummati, akan senantiasa ada satu kelompok di kalangan umatku, zahiri al-haq, kelompok yang akan menzahirkan, yang akan bertahankan kebenaran, la yadurruhum man khalafahum wala man khadalahum, di mana orang yang menentang mereka dan juga orang yang memencilkan mereka, minggirkan mereka, tidak akan berupaya untuk menimpakan kemudaratan kepada mereka hatta taqum as-sa'ah. Kelompok ini akan ada sampai hari kiamat. Ini dipanggil ta'ifatun mansurah, ta'ifatun najiyah, kelompok yang mempertahankan kebenaran ataupun kelompok yang akan senantiasa dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan sekalian kita tergolong dari kalangan kelompok ini, kerana kalau kita tak tergolong dari kalangan kelompok ini, mungkin di dunia ni kita selamat menumpang keberkatan mereka kerana mereka masih ada. Jadi Allah Ta'ala menangguhkan azab, tapi di akhirat
Maka pada ketika itu seseorang itu dia hanya akan selamat dengan diri dia sendiri. Dia tak boleh tumpang siapa-siapa lagi dah. Ketika kita dihisab di akhirat oleh Allah, akan dihisab atas diri kita sendiri. Cuma di dunia ini selamat itu mungkin boleh menumpang. Kerana dalam masyarakat kita ni masih ada orang beriman, masih ada orang semayang. Tapi kalau kita tak semayang, di akhirat nanti kita tak boleh selamat. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, pentingnya kita ini beramal, beriman, beramal soleh, taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Taala sebut lagi wa ma lahum. Jadi di dunia ini selagi mana Rasul ada bersama dan selagi mana orang beriman adalah masyarakat itu, dan juga mereka mohon ampun kepada Allah, maka Allah tidak akan menimpakan azab. Tapi di akhirat lain pula. Maka Allah Ta'ala sebut wa ma lahum alla yu'adzibahumullahu wa hum yasuddun. Dan mengapa mereka tidak patut disiksa oleh Allah? Ini di akhirat. Di akhirat nanti Allah Ta'ala akan siksa mereka. Cuma di dunia saja Allah tidak menimpakan azab. Allah menangguh azab kerana Rasul masih ada, dan juga orang beriman pun masih ada dalam masyarakat tersebut, dalam kelompok tersebut. Tapi di akhirat Allah Ta'ala pasti akan mengazab mereka, kerana mereka memang layak diazab. Maka Allah Ta'ala menyatakan wa ma lahum alla yu'adzibahumullah. Dan mengapa mereka tidak patut disiksa oleh Allah di akhirat? Wa hum yasudduna, sedangkan mereka menyekat. Yasudduna ini yamna'una, yang mereka lah yang telah menyekat orang-orang Islam, orang beriman, adil Masjidil Haram, daripada memasuki Masjidil Haram. Maka menyekat orang beriman daripada memasuki Masjidil Haram. Jadi sebab itu kita sekalian, pada tahun yang ke-6 Hijrah, ketika Rasulullah memimpin para sahabat untuk mengerjakan umrah di Makkah. Di Makkah maka dihalang oleh orang musyrikin, menghalang mereka. Dan begitu juga tuan-tuan sekalian, banyak peristiwa yang berlaku di mana mereka menghalang, padahal masjid Allah Ta'ala ini tidak boleh sesiapa pun menghalang orang lain untuk masuk ke dalam rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi itu yang dilakukan oleh orang-orang musyrikin. Kemudian kata Allah wa ma kanu awliya'ah, padahal mereka bukanlah orang yang berhak menguasai, yakni menguasai Masjidil Haram, kerana mereka kafir. Orang yang menjaga masjid ini adalah orang yang beriman dengan Allah, yang tidak syirik pada Allah. Tapi mereka, oleh kerana mereka berada Mekah di bawah kekuasaan mereka menganggap bahasanya kami yang berhak untuk menentukan siapa yang boleh masuk dalam Masjidil Haram dan siapa yang tak boleh masuk, kerana kami ini awliya'ahu, kamilah penjaga. Awliya di sini dengan makna penjaga. Kamilah yang menjaga Masjidil Haram. Kami berhak untuk menentukan siapa yang boleh masuk, siapa yang tak boleh masuk. Siapa yang boleh masuk dan siapa yang tak boleh masuk. Padahal kata Allah, mereka musyrik, mereka kafir, mereka bukan sebenarnya penjaga Masjidil Haram. Itu satu tafsiran. Awliya'uhu, kerana dhamir dalam ayat ini Allah Ta'ala sebut wa ma kanu awliya'ahu. Di antara jenayah yang mereka lakukan ialah mereka menghalang orang lain daripada masuki Masjidil Haram, padahal mereka tidaklah orang yang berhak atau berlayak mengawasi, menjaganya. Awliya'ahu, nya kembali pada masjid. Tapi ada ulama menyatakan bahawa nya di sini kembali kepada Allah. Wa ma kanu awliya'ahu, dan mereka tidaklah pula wali Allah. Jadi orang yang tidak akan disiksa Allah ialah orang yang menjadi wali Allah. Jadi tuan-tuan sekalian, dan mengapa mereka tidak patut disiksa? Padahal yang pertama, mereka memang, dan mengapa mereka tidak patut disiksa, yakni memang mereka patut disiksa dengan sebab dua benda. Yang pertama,
kerana mereka menghalang daripada masjid. Itu yang pertama. Yang kedua, mereka bukan awliya Allah. Itu tafsiran yang kedua. In awliya'uhu illa al-muttaqun, tidaklah wali-wali Allah itu melainkan orang bertakwa. Jadi bila kita kata kalau ada mereka bukan wali Allah, siapa wali Allah? Wali Allah orang bertakwa. Dan kalau kita nak kait dengan tafsiran yang pertama, tidaklah mereka itu orang yang berhak untuk menjaga Masjidil Haram. Habis siapa yang berhak untuk jaga Masjidil Haram? Iaitu orang bertakwa juga. Jadi dua-dua tafsiran itu benar kata ulama. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, wali Allah ini ialah orang bertakwa. Alladzina dalam surah Yunus Allah Taala sebut, setelah Allah Taala menyatakan bahawa ketahuilah bahawasanya bahawa sungguhnya wali-wali Allah itu la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Mereka tidak akan ditimpa dengan ketakutan, kebimbangan, dan mereka tidak akan berasa sedih kerana mereka dipelihara oleh Allah. Siapa wali Allah? Allah Taala menjelaskan alladzina amanu, iaitu orang-orang yang beriman, wa kanu yattaqun, dan mereka sentiasa bertakwa kepada Allah. Itu wali. Tapi kalau orang Melayu ni, wali ni dia kena ada pelik. Mana tu dia beza. Orang kita ni dia keliru di antara karamah dan juga wali. Sebab tu orang Melayu ni dia suka kalau sebut wali ni, dia tak letak diri dia sebagai wali. Bagi dia wali ni orang yang maknanya tokoh-tokoh, tokoh-tokoh yang hebat-hebat lah, wali. Jadi tuan-tuan sekalian, kalau kita tidak jadi wali, kita tak akan boleh masuk syurga. Jadi sekarang ni cuba tuan-tuan balik tanya, nak masuk syurga ke tak? Nak masuk syurga ke tidak? Maka kita jawab, sudah tentu nak masuk syurga. Kalau tak masuk syurga, takkan nak masuk neraka. Kalau benar nak masuk syurga, kena jadi wali. Jadi menjadi wali ni dia bukan pilihan, bukan sesuatu yang untuk dibanggakan. Menjadi wali ni adalah satu kemestian. Sebab Allah Ta'ala sendiri sebut wali ni ialah alladzina amanu, orang beriman dan mereka bertakwa kepada Allah. Dan ketika Allah Ta'ala menyebut tentang syurga dalam surah Ali Imran, wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, hendaklah kamu bersegera kepada keampunan Tuhan kamu, wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, dan juga kepada syurga yang mana terbentang luasnya itu merangkumi sekalian langit dan bumi, uiddat lil muttaqin, disediakan syurga itu untuk orang-orang bertakwa. Jadi kalau tak bertakwa tak boleh masuk syurga. Dan nak menjadi orang bertakwa ni, orang bertakwa itu adalah wali Allah, alladzina amanu wa kanu yattaqun. Jadi sebab itu tuan-tuan rahmatullahi Allah Subhanahu wa taala, di sini Allah Taala pun jelaskan in awliya'u in dengan makna ma. In awliya'u tidaklah wali-wali Allah itu illal muttaqun, melainkan orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu kata alim ulama, setinggi-tinggi awliya Allah ialah para nabi, diikuti dengan as-siddiqin, kemudian asy-syuhada, kemudian as-salihin. Semua mereka itu masuk dalam wali-wali Allah, awliya Allah, para wali ini kekasih Allah. Jadi sebenarnya tuan-tuan sekalian, nak terjemah wali satu susah, kita nak cari satu ungkapan, hanya satu ungkapan untuk terjemah apa makna wali. Dalam Quran kita berjumpa ada ketika Allah Ta'ala kata dia wali. Allah waliyul ladina amanu, Allah adalah wali kepada sekalian orang beriman. Dia sini sebut kata dia wali. Dan sini pula dia kata ada di kalangan dia panggil manusia ini yang menjadi wali dia, iaitu orang bertakwa kepada Allah. Jadi sebab itu, dan kalimah wali ini juga selalu diguna oleh orang Melayu bila masalah nikah kahwin. Pertama sekali, bagi kita ada anak perempuan ni, bila dia nak kahwin, kita lah wali dia. Ayah, kalau ayah tak ada, Tok Wan. Tok Wan tak ada, abang, saudara dia panggil.
Jadi kalau disembah bernikah kahwin tu, kita biasa terjemah wali dengan makna penjaga lah, dan penjaga kita. Tapi Allah SWT sebagai wali, disebab itu ada lebih kurang 5 atau 6 pengertian wali. Wali dengan makna penjaga, tadi kita sebut dah tadi. Dan ini pun boleh, Allah Ta'ala adalah wali orang beriman, makna yang sentiasa menjaga orang beriman. Allah Ta'ala akan jaga. Sebab itu dalam hadis yang selalu kita baca, sebab senang kita ingat, mudah kita nak orang panggil jadikan sebagai satu maksud Allah Rasulullah, sebagai satu orang kata azimat lah. Yahfazillah yahfazka, jagalah Allah, Allah akan jaga kamu. Itu Nabi sebut kaedah. Tak payah tentu sedia nak pakai tangkal ni. Bila masuk rumah baru, nutabok ni, tanam ni, orang tanya, awak yang tanam banyak nak keliling rumah. Ini saya nak supaya rumah ni terjaga. Jadi tak payah tentu sedia. Nabi sebut yahfazillah yahfazka, jagalah Allah, Allah akan jaga kamu. Sembahyang bagi cukup, baca Quran, berzikir dan bersediaan pagi petang. Kalau paling utama sekali jaga solat. Sebagai tambahan lagi, bacalah doa-doa, zikir-zikir yang disebut Al-Hisnul Hasin. Tuan-tuan biasa tengok ada satu kitab kecil, buku Al-Hisnul Hasin, zikir-zikir untuk dipanggil perlindungan diri yang diajar oleh Nabi SAW. Selain daripada itu, kalimah wali ini juga memberi makna penolong. Kalimah wali juga yang memberi makna kekasih, memberi makna kekasih, ataupun qarib, orang yang dekat, boleh juga memberi makna wali. Wali dengan makna qarib, dekat. Wali juga boleh memberi makna pengikut, orang yang sentiasa bila-bila masa pun, saya ni bila-bila masa pun akan ikut dia. Maknanya kita wali dia wali kita. Itu luasnya kalimah wali ataupun awliya. Walakin aktsarahum la ya'lamun, akan tetapi kebanyakan mereka, yakni orang musyrikin, la ya'lamuna, mereka tidak mengetahui bahwasanya darjat kewalian itu hanya berhak untuk orang takwa saja, dan mereka tak berhak dengan darjat itu. Kenapa? Sebab mereka kafir, mereka musyrik. Mustahil orang kafir dan orang musyrik dapat menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana Allah Ta'ala sebut dalam satu ayat, mustahil orang musyrikin, orang kafir akan masuk surga hatta yalijal jamalu fi samil khiyat, sekalipun boleh berlaku unta ini dapat masuk dalam lubang jarum, tapi mereka tak akan dapat masuk syurga. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian, kita bersyukur kepada Allah. Kerana bila kita beriman kepada Allah, kita bertakwa kepada Allah, kita ni adalah sebahagian daripada awliya Allah. Bila kita sebahagian daripada awliya Allah, maka kita ni berhak untuk dibebaskan Allah daripada azab, itu satu. Dan kita berhak untuk berada dalam rumah Allah Ta'ala. Ini tempat kita lah, tuan-tuan sekalian. Ini tempat kita. Jadi sebab itu dalam satu hadis Nabi SAW menyebutkan, barang siapa yang sentiasa ulang-alik pagi dan petang ke rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah akan membina untuknya persinggahan dalam syurga. Jadi kita duduk datang masjid ni, kita orang panggil apa, mensiapkan tempat persinggahan kita dalam syurga nanti. Itu dia panggil apa ni, banyak kita buat di dunia ni. Sebenarnya kita membina sesuatu dalam syurga. Kita membina sesuatu untuk kita dalam syurga. Walaupun kita tak mati lagi, tak masuk syurga lagi, tapi tempat kita dalam syurga itu sudah kita siapkan. Tinggal kita sajalah, tinggal Tuhan dia saja. Sebab itu, sebagai contoh tuan-tuan sekalian, satu tasbih yang kita ucapkan itu sama seperti menumbuhkan satu pokok dalam syurga. Bukan saja tasbih, dalam hadis yang berkait dengan al-baqiyatus salihat, subhanallah, alhamdulillah,
Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Setiap satu daripada zikir itu menumbuhkan pokok dalam syurga. Jadi tuan-tuan balik kira tengok dalam hidup kita ni berapa kali tasbih yang kita baca, berapa kali dah kita menjawab, berapa kali tak tahu Ustaz, tapi banyak banyak. Jadi kalau dah banyak, alhamdulillah, maknanya banyak pokok kita dalam syurga. Dalam syurga itu penuh pokok kita, mana jadi kebun lah dalam syurga itu. Jadi kalau ada tuan pokok, kalau pokok duduk dalam syurga, ada kebun kita dalam syurga, insya-Allah tuan dia pun akan masuk syurga. Tuan dia tunggu tuan dia. Allah Taala akan bagi dekat kita nanti di sana. Wa makana salatuhum. Ini di antara lagi yang mereka tak layak untuk menjaga, mengawasi Masjidil Haram, rumah Allah. Bahkan tak layak untuk berada di rumah Allah, karena kata Allah, dan tiadalah wa makana salatuhum indal bait, dan tiadalah sembahyang mereka di sisi Baitullah itu illa muka'an wa tasdiyatan, melainkan siulan. Muka'an ini tasfir, siulan, wa tasdiyatan, dan juga bertepuk tangan. Jadi tuan-tuan sekalian, beradalah rumah Allah ini untuk apa? Untuk ibadatullah. Tapi apa yang mereka buat ini bukan ibadah kepada Allah, ini menghina Allah Ta'ala. Muka'an wa tasdiyatan. Jadi sebab itu syaitan yang mengajar mereka. Banyak perilaku-perilaku yang orang musyrikin buat ini, semuanya menyimpang daripada agama Nabi Ibrahim AS. Walaupun mereka mendakwa apa yang kami buat inilah cara yang diajar Nabi Ibrahim untuk beribadat di tepi Kaabah, iaitu bertepuk tangan, bersiul, dan satu lagi ialah tawaf dengan bertelanjang. Sebab apa? Dia guna akal. Sebab pakaian kita ni kotor, tak bersih, dan beli dengan duit yang tak bersih. Jadi tak boleh nak digunakan untuk menghadap Tuhan. Tuhan tak terima nanti. Habis telanjang, jangan pakai apa langsung. Jadi tak pakai apa tu bersih. Jadi tuan-tuan sekalian, sebab itu Sayyidina Ali radhiyallahu anhu menyebutkan bahawa kalau agama ini boleh diputuskan dengan akal semata-mata, mengapa? Maka menyapu di bawah khuf itu lebih logik daripada menyapu atas khuf. Jadi sebab itu dalam mazhab kebanyakan ulama menyatakan bahawa sapu khuf ni sebelah atas, bawah tak perlu. Tapi dalam mazhab Syafi'i, yang atas tu wajib, yang bawah tu sunat. Jadi sebab apa saya nak sebut begitu? Dan ini dalil yang digunakan oleh jumhur ulama, oleh para ulama mengatakan bahawa khuf ini disapu atas, bukan di bawah. Sebab saya nak sebut begitu. Kalau dari segi logik, yang memijak itu khuf ni lah, kasut lah. Kasut tu yang mijak itu bukan belah atas, belah bawah, yang ada landa tanah pijak. Tapi kata Sayyidina Ali, Nabi mengajar kami menyapu khuf sebelah atas. Kalau dari segi logik, mesti sama belah bawah. Belah bawah itulah yang melanda, yang mijak tanah itu. Tapi Nabi tak mengajar kami untuk menyapu di sebelah bawah, tapi Nabi mengajar kami menyapu di sebelah atas. Itu menunjukkan bahawasanya agama ini kita buat macam mana yang diajar, bukan kita buat macam mana yang kita nak buat. Kalau kita nak buat macam mana yang kita nak buat, nak beribadat macam mana yang kita nak buat, jadi macam orang musyrikin ini. Tawaf dalam keadaan telanjang, kemudian bertepuk tangan, bersiul, padahal itu tidak pernah diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui Rasul. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, para ulama menggabungkan dua, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah iaitu mentauhidkan Allah, Muhammadur Rasulullah iaitu kita mengikuti Rasulullah SAW. Kesempurnaan la ilaha illallah ialah kita mentauhidkan Allah, tidak syirik pada Allah sedikit pun. Kesempurnaan Muhammadur Rasulullah, syahadah Muhammadur Rasulullah ialah
kita ikut Rasulullah, apa yang suruh kita buat. Dan itu menjadi syarat untuk kita mendapat kasih Allah Ta'ala. Sebagaimana Allah SWT berfirman dalam surah Ali Imran, Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Tapi masalah orang kita ni, dia guna ayat ni untuk pengasih. Bukan dia nak renung ayat tu bergelek elok. Dia guna, bermain juga ayat itu di bibir dia. Orang kata, kerap baca ayat ni. Ustaz tak tahu, ni ayat pengasih. Kalau Ustaz nak kuliah Ustaz ramai, Ustaz baca ayat ni, insyaAllah ramai. Ni ayat pengasih. Wallahualam. Betul tidak berkesan tak berkesan tu, tapi yang kita tengok ayat ini, dia tak ada kena mengena dengan pengasih tu. Allah Ta'ala sebut, Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamu sampaikan kepada mereka, in kuntum tuhibbunallah, jika benar kamu kasih kepada Allah, fattabi'uni, hendaklah kamu ikut aku. Yuhibbukumullah, nescaya kamu akan dikasihi oleh Allah. Mana Allah Ta'ala sendiri ikat kasih dia dengan ikut Rasulullah SAW. Kalau tidak, kita tak akan dikasihi oleh Allah. Kalau kita tidak ikut Nabi SAW. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, dua lah yang kita kena rajin sungguh-sungguh: baca Quran, baca hadis. Carilah mana-mana kita ada yang mudah, baca tuan-tuan sekalian. Sehari 1-2 hadis pun cukup dah. Yang supaya kita nak menterjemahkan bahasanya, seolah macam kita hidup zaman Nabi. Bayangkanlah tuan-tuan sekalian, siapa gamaknya orang yang hidup pada zaman Nabi tapi jarang jumpa Nabi, jarang dengar kalam Nabi, sunnah Nabi. Orang munafik ataupun adalah orang Islam, mungkin dia duduk jauh, mungkin dia sekali-sekala datang jumpa Nabi. Tapi orang di Madinah, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Osman, Sayyidina Ali, dia panggil. Dan sahabat-sahabat besar, mereka sentiasa jumpa Nabi, sentiasa mendengar kalam Nabi. Jadi kita pun sama juga. Quran satu, kalam Allah. Yang kedua adalah hadis-hadis Nabi SAW. Tuan-tuan pergi kedai beli Riyadhus Salihin Imam Nawawi, yang senang, itu mudah. Imam Nawawi disusun elok, ikut bab. Dah hadis pun tak panjang sangat, hadis pun dia dah pilih dah untuk kita. Kalau tuan-tuan nak baca kitab-kitab Sahih Bukhari, Muslim, takut tenggelam lampu, tenggelam makna payah nak faham, susah. Dan tu tuan-tuan kena mengaji, tuan-tuan kena ustaz kena ulang dan sebagainya. Tapi Riyadhus Salihin ini Imam An-Nawawi rahimahullah, dia dah pilih untuk kita itu hadis yang mana sesuai untuk bab-bab. Tuan-tuan nak tengok hadis fadail amal, tengok di tengah sikit tu ada fadilat amalan. Tuan-tuan nak tengok hadis tentang ikhlas, di awal, tentang taubat, tentang takwa dan sebagainya. Baca tuan-tuan. Kalau boleh setiap hari jumpa Quran, jumpa hadis. Jumpa Quran, jumpa hadis. Walaupun 1-2 hadis, 1-2 ayat, 1-2 hadis, mana madailah bagi kita ni untuk bekalan pada hari itu. Fazuqul azab, lalu Allah Ta'ala kata kepada mereka, oleh itu rasakanlah oleh kamu akan azab, penyiksaan Allah, bima kuntum takfurun, dengan kerana kekufuran yang kamu lakukan. Azab di dunia iaitu ketewasan kamu dalam peperangan Badar, dan azab di akhirat itu sedia maklum, kamu akan disiksa oleh Allah dalam neraka. Innal ladzina kafaru, sesungguhnya orang-orang kafir, yunfiquna amwalahum, mereka membelanjakan harta mereka, liyasuddu an sabilillah, untuk menyekat atau menghalang orang lain daripada jalan Allah. Itu orang kafir, kata Allah. Sesungguhnya orang-orang kafir, mereka membelanjakan harta-harta mereka untuk menyekat orang lain dari jalan Allah. Fasayunfiquna, di mana mereka akan terus membelanjakannya. Summa takunu, namun kata Allah, apa yang mereka belanjakan itu akan menjadi penyesalan yang menimpa mereka di akhirat. Summa yughlabun,
kemudian mereka tetap akan tewas atau akan ditewaskan di dunia. Jadi tuan-tuan sekalian, kita belanja, kemudian kita belanja atas satu tujuan dan juga satu matlamat. Duit habis tuan-tuan sekalian. Mana belanja? Kita belanja sungguh-sungguh, duit habis. Tapi kalaulah Allah Ta'ala takdirkan kita mendapat keuntungan daripada perbelanjaan kita itu, segala yang kita belanjakan tadi ini akan terubah. Nah, sebab dia panggil cita-cita kita sampai. Cita-cita kita sampai. Tapi bayangkan, mereka belanja di akhirat nanti Allah Ta'ala timpakan azab ke atas mereka, dan di dunia lagi pun Allah Ta'ala pastikan mereka tewas. Jadi sebab itu Allah Ta'ala sebut summa takunu alaihim hasratan. Kemudian perbelanjaan yang mereka lakukan itu menjadi hasratan, nadamatan, kerugian, kekecewaan ke atas yang akan menimpa mereka. Kemudian summa yughlabun, ditambah pula mereka pasti akan tewas. Ya, mereka tewas dalam perselian. Ya, karena sebagaimana kita sebut tadi, awliya Allah, wali-wali Allah ini la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Allah Ta'ala akan jaga, Allah Ta'ala akan pelihara. Sebab itu kita baca dalam Quran yang tuan-tuan sekalian, banyak Allah Ta'ala sebut. Sebagai contohnya, in tansurullah yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Jika kamu menolong Allah, Allah akan tolong kamu, dan Allah akan meneguhkan kedudukan kamu, pendirian kamu. Yusabbit aqdamakum, tapak kaki kamu. Itu satu. Jadi Allah ni tuan-tuan sekalian, kita sedia maklum, bila dia janji begitu, in tansurullah yansurkum, jika kamu menolong Allah, yakni menolong agama Allah, Allah akan tolong kamu. Innallaha la yukhliful mi'ad. Sesungguhnya Allah, dia tidak mungkir janji. Dia tak pernah mungkir janji. Kalau dia sebut begitu, pasti akan berlaku begitu. Itu satu. Yang kedua, kita jumpa juga, wa aufu bi ahdi bi ahdikum. Kamu tunaikanlah janjimu kepada janjiku, aku akan tunaikan janjiku. Wa aufu bi ahdi, tunaikan perjanjian kamu denganku, aku akan tunaikan janjiku kepada kamu. Itu tuan-tuan sekalian. Jadi Allah Ta'ala, kita sebut tadi, dia tak pernah mungkir janji. Yang selalu mungkir janji ni kita. Janji lain, buat lain. Bagi Allah Ta'ala tak bagi kat kita. Fadhkuruni azkurkum, maka ingatlah daku, kata Allah, aku akan ingat kepada kamu. Jadi begitulah. Sebab itu kita ulang balik, sebelum ni pun kita dah sebut dah, kita ni tuan-tuan sekalian, tak perlu untuk kita nak berkisah sangat apa yang musuh nak buat kat kita. Tapi kita ni itulah selalu kita tak pernah dipanggil duk kira duk bersembang. Sembang tu banyak sangat sembang. Orang Yahudi buat begitu, orang Kristian buat begitu, orang Barat begitu, macam-macam. Sehingga kan tuan-tuan sekalian, di antara buku yang laku, yang best seller pada zaman hari ini ialah teori konspirasi. Ini orang Islam suka baca. Konspirasi Dajjal, konspirasi Yahudi, dia baca. Berjilid-jilid dia baca teori konspirasi. Tuan-tuan sekalian, bukan tak penting kita kata, tapi yang penting sekarang ialah kita buat itu apa yang kita buat. Adakah kita melaksanakan tanggungjawab kita? Adakah kita bertakwa kepada Allah? Adakah kita menjaga perintah Allah ke atas kita, anak-anak kita, keluarga kita, dalam masyarakat kita macam mana? Kalau kita dekat dengan Allah, musuh tuan-tuan sekalian, dia buatlah perancangan banyak mana sekalipun, dia tak akan boleh berjaya, sebab kita dipelihara oleh Allah. Tapi kalau musuh tak buat apa lagi pun, tak ada buat apa lagi pun, dan kita pula lalai, maka
ada ketikanya kita tewas bukan dengan sebab musuh, tapi dengan sebab kita sendiri. Allah Ta'ala tak jaga kita. Kita bergaduh sama-sama kita. Ada contoh dia. Kalau nak kira hebatnya tindakan musuh, perancangan musuh, gerakan musuh, pada zaman Nabi lagi hebat. Gerak kerja Yahudi, orang musyrikin zaman Rasulullah lagi hebat. Tapi Rasulullah tetap menang karena mereka sentiasa menjaga perintah Allah Ta'ala. Tapi kita hari ini pula sentiasa mengabaikan perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ditambah pula dengan gerakan bermusuh, tindakan musuh. Maka itu yang menyebabkan tuan-tuan sekalian, sebuah perancangan kita semua tak menjadi belaka. Jadi kerana itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala sendiri sebut mereka menginfakkan, belanjakan wang yang cukup banyak dan mereka akan terus membelanjakan lagi. Tapi kata Allah, summa takunu, yakni summa takunu aqibatu amrihim hasratan alaihim, akan kembali menjadi kekecewaan ke atas mereka, summa yughlabun, kemudian mereka akan ditewaskan. Walladzina kafaru, dan orang-orang kafir itu kata Allah akhirnya ila jahannam yuhsyarun, ke dalam neraka jahanam lah mereka akan dihimpunkan. Yuhsyarun ay yusaquna, akan diheret, akan dibawa. Liyamizallahu al-khabitha min at-tayyib, karena Allah hendak membezakan yang jahat, al-khabith, yang jahat, ataupun kalau kita nak terjemah dari harfiah ni, al-khabith ni yang kotor. Karena itu dalam surah At-Taubah Allah Ta'ala sebut innamal musyrikuna najasun, sesungguhnya orang musyrik itu adalah najis. Kata ulama bukan najis dari segi luaran, makna bila kita salam dengan mana-mana orang yang mensyirikkan Allah nak kena basuh tangan, tak ada ulama pernah kata begitu. Jadi najis dari segi akidah, najis dari segi akhlak, ataupun di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala mereka kotor. Jadi sebab itu mereka diazab oleh Allah dalam neraka. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala menghimpunkan manusia di akhirat dan mengadili, menghisab, karena Allah ingin membezakan, memisahkan di antara yang kotor dan juga yang bersih, at-tayyib. Yang kotor di sini kafir, orang kafir. Dan at-tayyib yang bersih itu orang beriman. Wa yaj'alul khabitha, dan Allah ingin menjadikan yang kotor itu ba'dahu ala ba'din, atas dipanggil atas sebahagian di atas sebahagian yang lain. Fayarqumahu, lalu ditimbunkan kesemuanya, fayaj'alahu fi jahannam, kemudian dimasukkan ke dalam neraka jahanam. Ulaika humul khasirun, mereka itulah orang yang rugi. Jadi Allah Ta'ala akan himpunkan segala jenis kekotoran. Sebagian mufassir menyatakan bahawa bukan saja orang, orang yang kotor dipanggil, orang yang penuh dengan dosa, orang yang berakidah dengan akidah yang keji, berakhlak dengan akhlak yang keji, akan dihimpun oleh Allah pada tempat yang sama dalam neraka. Dan kemudian kesemua mereka itu akan dihumban oleh Allah dalam neraka. Ulaika humul khasirun. Bila dah masuk neraka, kata Allah, maka mereka lah akan menjadi orang yang merugi. Karena kalau manusia ini walaupun dia berada pada martabat yang paling rendah dalam surga, tidak ada kerugian. Surga ini tempat untung, neraka ini tempat rugi. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Allah Subhanahu Wa Ta'ala bersumpah dalam surah Al-Asri, wal asri innal insana lafi khusrin, demi masa sesungguhnya sekalian manusia, alif lam lil istighraq, tak terkecuali, semua akan berada dalam kerugian, yakni akan dihumbankan dalam neraka. Tapi alhamdulillah Allah Ta'ala sebut illa, kecuali, illa alladhina amanu, kecuali orang beriman, wa amilus salihat, dan beramal saleh, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri,
dan mereka saling berpesan-pesan dengan kebenaran dan juga saling berpesan-pesan dengan kesabaran. Dan sebagai ulama menyatakan bahawa berdasarkan ayat ini, dalam neraka ni, ahli neraka mereka akan duduk bertindang-tindang. Bayangkanlah macam kita kata penjara yang sempit tapi dibawa masuk, dalam bahasa kita kata diperosok, masuk lagi boleh perosok masuk, sehingga akan ada orang dia terpaksa duduk di atas yang lain. Itulah neraka. Tapi kita baca dalam surga pula tuan-tuan sekalian, muttaqiina 'alal ara'ik muttaqiina 'alaiha mutaqabilin, dalam surah Al-Waqiah Allah Ta'ala sebut ahli syurga ini, setiap ahli syurga itu Allah Ta'ala akan bagi kepada dia singgasana. Singgasana. Kemudian setiap orang di atas singgasana dia itu, kata Allah, muttaqiina 'alaiha, dia akan duduk berittikak. Ittikak ni boleh makna sending, boleh bersila, boleh nak orang panggil apa, ittikak dia kan. Maknanya duduk, mana bersending itu boleh, berbaring pun boleh. Sebab tu sebahagian Quran terjemahan dia kata muttaqiina, maka duduk dengan bersila. Maka duduk dengan, ada terjemahan pula kata maka duduk sambil berbaring di atas singgasana mereka. Ada yang duduk sambil berteleku. Jadi yang pening kita mana satu ustaz ni yang betul terjemahan ni, sebab dia boleh yang mana makna dia duduk sambil berehat dia kata. Duduk sambil berehat dia kata. Itu. Tapi yang jadi maksud kita di sini, kata Allah, mereka duduk di atas singgasana itu, atas sofa masing-masing itu ataupun atas katil masing-masing itu, kata Allah, mutaqabilin, dalam keadaan saling berhadapan di antara satu sama lain. Sehingga kan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu kata, tidak ada dalam syurga ahli syurga yang melihat tengkok kawan dia. Maknanya tidak ada orang yang duduk di belakang, semua melihat muka. Kita tak boleh nak faham macam mana duduk. Kita kalau di dunia ini yang tak tengok tengkok orang tu, hak VIP depan sekali, orang siap duduk kursi depan sekali, dia tu tak tengok tengkok orang. Tapi kita yang bukan VIP ni, tak masuk dalam VIP, tak masuk VIP, tak masuk duduk belakang kali, tak tahu berapa puluh tengkok kita terpaksa tengok. Ini baru nak tengok, boleh tengok ujung tadi. Tapi kata Allah, mutaqabilin, ahli neraka duduk bersusun-susun, bertindih-tindih. Tapi ahli syurga ni pula mutaqabilin, duduk saling menghadap di antara satu sama lain. Dan insya-Allah tuan-tuan sekalian, kita sambung lagi dalam kuliah kita yang akan datang. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.